Assalamualaikum guys, welcome to my channel. My name is Nazrul Ashraf aka Brother Big Rama. And today kita ada more Beyblade vs GT Team Battle between Team Random Booster Volume 17 dengan Team Random Booster Volume 18. Okay guys, macam punya tajuk sebelum ni kita pernah buat Beyblade vs GT Team Battle untuk Random Booster Volume 15 dengan 16. And this is now edition Volume 17 dengan 18. Korang boleh nampak dalam Random Booster Volume 17 dengan 18 ada 6 Beyblade vs GT on each booster kan. So inilah dia. So kita akan tengok Beyblade ni dulu and then baru kita akan battle. But before aku start, macam biasa, please do like the video, subscribe to my channel, tekan butang lonceng untuk dapat notification dekat video-video baru aku. Also follow aku kat Instagram, shop-shop aku, berada di my link kat description below. Okay guys, so let's go and check that out before kita battle. Alright guys, inilah dia team Random Booster Volume 17. Salah satu Random Booster favorite aku kan, sebab banyak parts yang bagi aku, aku suka lah kan. Inilah dia, look at this. Kat sini ada 6 Beyblade, 1, 3, 4, 5, 6. Sebab ada 6 Beyblade vs GT, so dia layak untuk masuk competition Beyblade vs GT Team Battle. Dekat depannya ialah prize bin-nya, langsung menjadi captainnya, iaitu Tag Longinus. Look at Tag Longinus, it's so sexy, warna purple macam tu kan, ada merah-merah kat tepi tu. So Tag Longinus is a left spin gym B. So kita ada kat sini Tag Longinus pun sama. Waktu tu keluar Lewis So ni sangat-sangat baru. So it's nice. Ada driver disc 12 bersama expand punya frame bersama trans dash ni is a balance punya driver, boleh tukar daripada attack, ini attack kepada defense. Okay guys, and then kemudiannya ialah this one, iaitu menggunakan layer yang baru waktu keluar ni, iaitu Tag Fafnir. Tapi layer ni warna hijau. Tag Fafnir bersama Sen, di bawahnya ialah 11, tak salah aku, 11 dengan Revolve. So this is secara langsung menjadi stamina punya B. Kemudian kita ada dekat sini iaitu Rock Joker. Look at Rock Joker di sini, warna dia macam matahari kan, warna kuning and then orange. So Rock Joker menggunakan layer baru iaitu So, at that time barulah kan, bersama Zenith dengan Eternal menjadikan dia another stamina punya B. Kemudiannya kita ada dekat sini iaitu Bushin Valkyrie. Look at this Bushin Valkyrie, warna dia macam air kan, Bushin ni kan. So Bushin Valkyrie bersama Reds di sini, this dia ialah Zero bersama Unite Dash. Okay, Unite Dash ni tengah dia tu macam plastik, tepi tu macam getahan. So Unite Dash ni is a balance B. Kalau straight saja dia boleh jadi stamina, kalau disengit sikit pun dia jadi attacking. So it's a balance B. And then dekat sini kita ada Wizard Bahamut. Look at that Wizard Bahamut kan, bersama Gen Hitam macam, cantik weh color dia kan, Wizard Bahamut. Bawah ni ialah Double O bersama Cross dan Jolt Dash. Okay, Jolt Dash ni macam spiral, tapi ni his version getah, jadi dia jadi Jolt Dash kan. Memang attacking dia sangat-sangat laju. And final B kita ada kat sini iaitu Judgment Pegasus. Okay, look at that Judgment Pegasus warna merah ni bersama Max di sini. And bawah dia ialah 8-Glaive dengan Keep Dash. Driver defense pertama yang punya 8-Dash kat sini lah kan. So this defense punya B. So untuk ni aku 6-6 ni aku akan bawa dia masuk lawan dengan Random Booster Volume 18. Sebab sana pun ada 6, so kita akan buat kelainan sikit, 6-6. So dekat sini kita ada 2 balance, 2 stamina and 1 attack and 1 defense. So good luck to team Random Booster Volume 17. Alright guys, ini pula salah satu Random Booster favorite aku, iaitu Random Booster Volume 18. Dekat sini ada 6 Beyblade vs GT yang mempunyai sistem Beyblade vs GT. Jadi secara langsung 6-6 ni layak ke kita punya game lah kan. So kita akan start dulu kat depannya, iaitu dia punya Captain Naked Springer. Oops, forgive me sebab batuk. So Naked Springer ialah prize bin-nya, langsung menjadi captainnya kan. Okay, so dekat sini Naked Springer waktu tu keluar ni memang sangat unik bagi aku, yang aku really suka gila. So kita akan tengok dulu Naked Springer bersama Ten. Apa keunikannya ialah dia punya layer dia memang tebal gila kan, dia gabung pula dengan this Paradox yang lagi menambah dia lagi lebar kan, dia protect pula tu dengan Naked punya layer. It's really nice. And bawahnya ialah Orbit Matter menjadikan Beyblade ini ialah satu Beyblade
defense type. And then kemudian yang kat sini bilik nombor 2 dia iaitu Dread Fafni ataupun dikenali sebagai Dread Sampah sebab dia senang gila worse. So Dread Dread Fafni bersama Max di sini menggunakan Paradox juga. Tapi Paradox ni step ke atas tapi dia ke bawah, okay? Sebab ke atas tu hanya dengan layer naked saja dia boleh betul-betul compatible. So yang lain tu kalau kau force masuk boleh rosak lah kau punya layer dengan Paradox ni, kan? And then dekat sini pula ialah driver revolve. So revolve dekat sini ialah stamina. Kemudiannya kita ada dekat sini another naked punya layer itu naked longiness. Naked longiness bersama semua cantik warna ni konsep macam kan. And bawahnya ialah zero dengan turn and rise. Look at that rise kan. Rise ni daripada Wizard Fluff ni. So this is another stamina punya B. Kemudian yang kita ada dekat sini iaitu poison dragon. Wah, warna dia sama macam Frieza kat dalam baby pasal dalam Dragon Ball kan. Warna memang cantik gila, putih dengan putih silver dengan macam purple lah. Di bawahnya pula kita ada 11 bersama Volcanic Dash, salah satu favorite attacking driver aku. Volcanic Dash yang really really cool punya driver. Kemudiannya dekat sini kita ada Heaven Joker bersama Go. Dia kan Go dia memang Go ni pelik sebenarnya. Aku tak suka sangat Go ni. Kan dia memberat sebelah. Some layers tu dia akan buat dia susah gila nak tarik launcher kan. So Heaven Joker Go bawahnya ialah Gravity. Oh, this memang sangat lama. Gravity bersama Operate. Operate ni boleh tukar defense atau attack. It's a balance punya driver. And finally dalam team ni kita ada Erase Bahamut bersama Soul di sini. Nampak warna ni memang cantik macam blood red next tu kan. Disertakan bersama One Dash ni. One Dash Star and Zeta Dash. Zeta Dash yang boleh tukar mode daripada defense, stamina, attack. It's a balance ni. So dekat sini kan, inilah team dia. Kita ada satu defense, dua stamina, satu attack and dua balance kan. So 6-6 ni layak untuk ke battle sebab 6-6 ni dekat team sebelah pun ada 6 sini bonus kita akan bawa. Aku akan cerita explain kelainan ni nanti. So good luck to team Random Booster Volume 18. Welcome ke Beyblade Burst GT Team Battle. Kita di antara Random Booster Volume 17 dengan Random Booster Volume 18. Nampak banyak gila big sini. Ada 6 sini kan. Biasa aku pilih 3, long 3 kan. Tapi kita dapat special sikit sini. This time aku akan buat 6 versus 6. Very special punya format lah kan. Tapi dekat sini, points untuk menang bukan 5 points to win. Tetapi siapa paling banyak, dialah menang, okay? So what happens is kita akan ada 6 matches saja. First match, second match, third match, fourth match, fifth match and sixth match. So 6 saja, semua akan lawan sekali. Siapa paling banyak, team mana paling banyak points, dia akan terus menang lah kan. So seminimumnya ialah 6 points kan. So kalau semua jadi burst kan, boleh jadi at maximum 12 points lah kan untuk setiap team lah kan. We will see that, kan. So tapi skor tak sama. 1 point untuk spin finish, 1 point untuk over finish, 2 points untuk burst finish. Okay guys, so let's go and check out diorang punya battle. First battle kita di antara prize bag kedua-dua team Random Booster Volume 17 dan Random Booster Volume 18. Iaitu Tag Longinus lawan dengan Naked Springer. Dua-dua ialah left spin. Kosong-kosong. First battle, 3-2-1. Itulah dia, dua-dua ialah left spin dekat sini kan. Satu ialah balance, satu ialah defense. Nampaknya not really banyak critical punya pertempuran untuk dulu kat sini left spin kan. So left spin ni actually kelemahan kepada Tag Longinus, but we'll see if ada. Oh, and that was a surprise, and Tag Longinus mendapat 1-0. Perlawanan kedua, dia tak ada kedua-dua hijau ni. Ui, kedua-duanya ialah Fafni, iaitu Tag Fafni lawan dengan Dread
Puff ni 1-0. Perlawanan kedua 1-0. Duduk left spin 3-2. Itulah dia, another left spin dia battle lagi. Pukulan sangat kuat kat situ kan. Oh, check long ini, adakah drag puff ni akan burst? Oh, tak ada special ni. And there you go, check puff ni mendapat 1 point, 2-0 right now. Perlawanan ketiga di antara Rock Joker dengan Naked Longinus, 2-0 right now. Perlawanan ketiga 2-0, 3-2. Nampak tu dua-dua ialah counter spin kat sini. Dua-dua ialah stamina. So confirm ada spin state advantage dekat Naked Longinus sebab dia pakai rise kan guys. So nampak itu pukulan-pukulan sikit demi sikit demi sedikit. Skor sekarang dah 2-0. Jadi random booster volume 18 kena pick up from this one guys. So nampak this will take some time lah. Okay, kita dah dekat lah. And there you go, Naked Longinus as expected menekan rise, mendapat 1 point. Skor sekarang dah 2-1. Perlawanan keempat di antara Bushin Valkyrie dengan Poison Dragon, 2-1 right now. Okay guys, keempat 2-1, 3-2. Kuat gila kot, terus planting claw. Bushin Valkyrie mendapat over finish dengan night dash kan. Skor sekarang ialah 3-1. Perlawanan seterusnya kelima, iaitu di antara Wizard Bahamut dengan Heaven Joker, 3-1 right now. Perlawanan kelima 3-1, 3-2. Itu dia pukulan yang kuat dari situ kan. Oh nampak, tapi akan boleh ada spin stay kat sini. Nampak tu Heaven Joker dah kehilangan banyak gila. And 1 point kepada Wizard Bahamut, 1.41. Perlawanan ke-6 di antara Judgment Pegasus lawan dengan Erase Bahamut. Perlawanan terakhir 4-1, 3-2. Habis this to over finish kan. Very quick game. And Erase Bahamut mendapat 1 point. So final score ialah 4-2. But it doesn't matter pun apa apakah skornya, walaupun dia menang tadi, sebab diorang ni dah menang. Okay guys, ini dah kalah. Ini dia orang dah menang. Okay guys, final score 4-2. Congratulations kepada team Random Booster Volume 17. Alright guys, that was our battle between team Random Booster Volume 18 lawan Random Booster Volume Random Booster Volume 17 lawan Random Booster Volume 18. Aku mengharapkan perlawanan ni sengit kan, tapi tak juga kan. In the end, final score 4-2 lah kan kat situ kan. So it is what it is kan. Aku have no comments. Aku harap korang terhibur. Okay guys, thank you very much for watching this guys. Please do like my video, subscribe to my channel, and I will see you guys soon. Assalamualaikum. Bye bye.